Wow, coger la llave, ¿verdad? Vale, ya, vamos con... Macam macam di TV ke tu meh? Tak. Tomai. TV. Okey, nice. Mantap. TV dah tak berumah. Jalan. Dia eh main tu. Dia kepung. Alright, bebe. Kena tunggu kawan ikan. Tak ada benda. Kawan nak ke karet je sebenarnya, bukan nak berlain tu. Ikan ni. Tak ada arah lah. Cahaya serat dah. Ini bibi eh? Ni dah bibi. Bukan temi. Ni dah bibi ni. Temi lah. Temi dah macam ni lah. Temi celok mata. Sekejap. Oh, lagi orang terbalik pula. Memang tunggu dia keluar tengah hari je. Kejar nak ikan. Saya. Kadang pagi tak ni saya. Sekejap. Sekejap. Kau beri apa? Alright. Terima kasih. Dia ramai tadi tu kan? Hmm. Ramai. Ada tu. Mana balik? Kalau bibi dah berjalan macam tu, dia dah besar-besar. Dia tak berumah. Dia akan pusing. Kalau dia berumah, peman attack dia. Kena sentiasa bergerak. Letih lah kalau dia ni. Kena cari. Kena cari. Kena cari. Dia dah macam ni dah tak ada dah. Dia dah lagi kan. Dia dah kat tidak tadi, yang kita lepak spot pertama ni. Tu rumah dia dulu. Masa saya kecil. Betul. Bukan tahu tak duduk. Duduk ni. Kecil dia tak besar ni lah. 30 ni. Dah. Oh, rastrat. Kawan dah ada lesen. Masalah. Awak. Kau nak suruh awak. Tuh, tuh, depan ni. Jangan, jangan, jangan. Bagi lah. Bagi, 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 bagi. Aduh, kau payah tu. Hmm? Kau tengah play-play, aku membalik pun membelik dua orang ni juga. Ikan ni pun. Ya. Telur. Besar juga ni. Gambar sekali. Mantap. Jadi apa yang ni kita sini? Hmm? Jadi apa yang ni kita sini? Huh?
Ini tau mah? Oh, nice ah. Huh? Oh, lain macam ni ceh ni. Macam tomat ya. Tomat. Tomat. Cik Ma dekat sini. Alright. Oh, ni sosik. Ni sosik ah. Hilang dah jalur. Ni. Main lagi, buang main lagi. Ha. Ha. Tak sedap. Ha. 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 Dah lah tu, tak main lah. Letih ke kan? Ha, mulut dah kebeh, keluar gigi je tu. Aduh, awak ni. Oh, tapi ni dah hitam lah ni. Dah hitam, cantik. Kena kaki kau lempang. Oh, sakit mata kait. Aduh. Lek, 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 lek. Ha, lek. Nak gambar je. Oh, gambar ni. Dah ambil kan dia. Sekejap lagi kena gambar tu. Gedi-gedi atas air perpatung. Dia sedap main top water juga kalau jenis ada benda tambah ni. Nak pensel ke apa? Ada pensel ke? Ada playo lah. Playo. Sini pun? Playo. Playo belakang bontek lagi sana, hujung lagi. Sorry, sorry. Malas kan? Kena kaki kau agak-agak luka kau, bukan luka awak. Nak kau buka gerbang ke tak? Ha, kena, aduh dia. Kalau tidak, memang kau tak buka. Tak nak kacik gigi sangat. Kau buka mata. Sabar. Kau tahu sakit. Pergi. Pergi. Habis tali kau belik. Hari tomai. Tomai kongkir betul kan? Habis kawasan jajah dia.